Sesama berkahak baby atau bayi, kita letak dekat area sini, tuam dekat tapak tangan dan kita akan usap dekat bahagian dada lah dan juga di belakang baby lah. Tapi kalau kata sekiranya anak anda tu lebih pada 3 tahun atau 4 tahun ke atas, boleh ambil direct saja. Kita boleh letak di tapak kaki dia sekali, tapak tangan dan juga tapak kaki lah. Untuk hangatkan tambah lagi dalam musim monsun lah. Untuk bagi dia rasa selesa lah. Untuk bagi dia selesa lah. Minyak cengkeh ni dia ada kelembat, dia ada lemongrass, dia bagus untuk kesegaran dan refreshing pada baby